الحمد لله الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Wahai hamba-hamba Allah, bertakwalah sekalian kamu dengan Allah dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah kamu mati melainkan dalam keadaan Islam. Saya menyeru kepada diri saya dan juga sidang Jumat sekalian agar kita sama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah dengan melakukan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya. Sidang Jumat sekalian, firman Allah dalam surah Ali Imran ayat 146, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna katsir fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wa ma dha'afu wa mastakanu wallahu yuhibbus sabirin. Dan berapa banyak di kalangan nabi-nabi yang terdahulu yang telah berperang, yakni berjihad, dengan disertai oleh ramai orang yang taat kepada Allah, maka mereka tidak merasa lemah akan apa yang telah menimpa mereka pada jalan Allah ini, dan mereka juga tidak merasa gusar dan tidak pula tunduk kepada musuh. Dan sesungguhnya Allah senantiasa bersama dengan orang-orang yang sabar dan Allah mengasihinya. Hadirin sidang Jumat, hari ini kita masih berada di penghujung bulan Rajab yang telah mengetuk hati kita dengan suatu peristiwa besar yang menguji keimanan manusia, iaitulah peristiwa Isra dan Mi'raj yang berlaku kepada junjungan besar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa yang menakjubkan ini mengajar kepada kita bagaimana cekalnya jiwa Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sangat mulia dalam menunaikan amanah dakwah, sehingga apabila berdepan dengan segala anak duri dan seumpamanya, bukan sahaja baginda berhadapan dengan cecaan manusia yang bersifat cacian, makian dan seumpamanya, malah baginda Rasul telah menghadapi serangan fizikal dan sebagainya. Sebelum peristiwa Isra ini, Allah Azza wa Jalla menguji Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam usaha dakwah baginda. Apabila ditolak oleh majoriti penduduk Makkah, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat di sana ada suatu medan baru, iaitulah di negeri Taif. Lalu apabila baginda pergi untuk menyampaikan seruan dakwah baginda, bukan dihampari dengan permaidani merah, tetapi dihampari dan dilontar dengan batu dan sebagainya, sehingga berdarah. Rasul sallallahu alaihi wasallam, berdarah baginda mengalir di betis baginda.
dalam keadaan yang sedih akibat daripada penolakan penduduk Taif itu, datang malaikat yang akan melakukan penyiksaan dan seumpamanya. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menolak. Nabi sallallahu alaihi wasallam enggan menerima tawaran daripada malaikatullah itu, yakni untuk dihancurkan umat yang degil, seperti mana Allah telah menghancurkan umat-umat yang terdahulu, seperti mana Allah menghancurkan kaum Nabi Nuh alaihi salam. Allah membinasakan umat Nabi Saleh alaihi salam. Allah meranapkan umat Nabi Lut alaihi salam. Dan semuanya mereka itu telah dilaknat oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Tetapi betapa kasih dan sayangnya baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini untuk memberi peluang kepada hamba, kepada umatnya. Mudah-mudahan anak cucu mereka akan menerima Islam. Maka sesungguhnya apa yang telah dilakukan oleh Nabi itu benar. Ketika Nabi berada di Madinah, datang sekumpulan penduduk Taif yang beriman, yang menyatakan bahawa bapa mereka, datuk nenek mereka menolak Islam, tetapi mereka menerima Islam. Inilah hikmah kesabaran yang perlu ada kepada para duat dalam menyampaikan Islam itu, dengan melihat mungkin di sana masih ada lagi kekurangan-kekurangan yang perlu diperbaiki, yang perlu kita laksanakan. Kesabaran dan sebagainya, di samping kita bermunajat dan berdoa kepada Allah, akhirnya Allah membuka pintu hati mereka, bukan dalam tempoh yang singkat ataupun singkat, tetapi Allah telah memberikan cahayanya, kemenangannya dalam tempoh yang kemudiannya. Hadirin sidang Jumat sekalian, Allah subhanahu wa ta'ala memahami apa yang dialami oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka berlakulah peristiwa besar, yaitulah peristiwa Isra dan Mi'raj, yang menggambarkan suatu bentuk bagaimana Allah subhanahu wa ta'ala nak menyatakan kepada Nabi, kalau penduduk bumi menolak ajaranmu wahai Muhammad, tetapi sesungguhnya penduduk langit menanti-nanti kedatanganmu wahai Muhammad. Mereka merinduimu. Maka sesungguhnya apa yang telah kita lihat, pelajaran daripada Isra dan Mi'raj ini, menggambarkan bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah dimuliakan apabila Rasul sallallahu alaihi wasallam dipertemukan dengan mantan, dengan alumni para pejuang-pejuang Islam yang mewarisi sebelumnya, yang terdiri daripada para Rasul alaihimus salatu wassalam, yang mana Allah himpunkan mereka bertemu dengan baginda Rasul di Masjidil Aqsa, dan Nabi menjadi imam dalam salat yang didirikannya, yang menggambarkan betapa perjuangan Rasul yang menghadapi karenah umat. Sesungguhnya orang-orang yang terdahulu, rasul-rasul yang terdahulu, juga menghadapi cabaran yang sangat hebat. Nabi Allah Musa alaihi salam yang dikejar oleh Fir'aun dan bala tenteranya, diusir daripada Mesir sehingga berada di hadapannya lautan. Allah menyelamatkan Nabi Musa. Begitu juga nabi-nabi yang lain. Semua itu memberikan kekuatan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sidang Jumat sekalian, peristiwa Isra dan Mi'raj ini sebenarnya
Disebut oleh para ulama, di antaranya Syekh Munir Ghadban, dia telah menyatakan bahawa perjalanan Isra dan Mi'raj itu adalah suatu bentuk perjalanan hamba yang diakui oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitulah perjalanan hamba untuk menuju Allah Subhanahu wa ta'ala, hamba yang diredai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitulah sifat-sifat yang mesti ada kepada mereka. Yang disebut oleh beliau yang pertama, sifat yang mesti ada dalam usaha menuju Allah Rabbul Izzah itu, yaitulah tazkiyatun nafsi, penyucian jiwa yang perlu dilakukan. Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa Isra ini, bagaimana Allah Azza wa Jalla mengutus malaikat Jibril alaihi salam untuk membelah dada baginda dan menyucikan hati baginda, dengan satu gambaran bahawa apabila kita ingin menjadi manusia yang saleh untuk menuju keredaan Allah di dunia yang sementara ini, perkara yang wajib kita jaga, perkara yang perlu kita pelihara, yaitulah menyucikan jiwa kita, hati kita, sanubari kita daripada unsur-unsur maksiat dan kekotoran. Sesungguhnya dalam diri manusia itu, ala inna fil jasadi mudghah, idza salaha salahal jasadu kulluh, wa idza fasada fasadal jasadu kulluh, ala wahiyal qalb. Inilah yang ada dalam hati manusia, yang perlu disuci dan terus disuci dengan melakukan perkara-perkara yang telah dilakukan oleh para salafus saleh, dengan memastikan mereka itu senantiasa berwudu, senantiasa melakukan ubudiyah dan zikrullah azza wa jalla. Perkara yang kedua yang disebut oleh Syekh Munir Ghadban dalam apa yang disebut sebagai mencontohi peristiwa Isra dalam kehidupan kita adalah kita melihat bagaimana perlunya istiqamah dalam Islam yang kita anuti ini, di mana Rasul telah dibawa contoh tokoh-tokoh yang istiqamah dalam perjalanan Isra dan Mi'raj, yang terdiri daripada seorang perempuan Masyitah yang beriman, yang berada di istana Fir'aun laknatullahi alaih. Walaupun dia bukan seorang yang pembesar yang hebat, hanya seorang tukang sikat yang bekerja dengan majikannya, seorang yang sangat zalim dan seumpamanya, tetapi bagaimana Allah menampilkan kisah Masyitah yang menggambarkan seorang yang istiqamah, berpegang dengan prinsip Islam, berpegang dengan prinsip keimanan kepada Allah. Apabila beriman kepada Allah, tidak takut yang lain melainkan hanya saja kepada Allah. Hatta apabila dihumbankan suaminya dalam kawah yang menggelegak, kemudian dihumbankan anaknya 2 orang ke dalam kawah yang menggelegak, lalu akhirnya dia terjun ke dalamnya bersama untuk membuktikan bahawa keimanan mereka suatu yang sangat luar biasa. Kata Syekh Munir Ghadban, Allah menampilkan ciri seorang perempuan. Allah nak menggambarkan mungkin di sana ada orang lelaki, tapi Allah menonjolkan walaupun seorang perempuan yang lemah tetapi istiqamah mempertahankan iman, Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan destinasi dalam perjalanan Nabi Isra dan Mi'raj ini untuk dikenang bahawa inilah muslimah syurga, inilah calon ahli syurga yang mesti ada kepada kita, mereka yang istiqamah. Alladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah menyatakan orang-orang yang beriman kepada Allah, kemudian mereka istiqamah, konsisten dengan iman mereka,
tidak boleh dikalahkan dengan nafsu mereka, tidak boleh dikalahkan dengan majikan mereka, dengan harta benda dan seumpamanya, malah dunia dan seisinya. Mereka tetap menyatakan mereka kasihkan Allah dan Rasul melebihi segalanya. Sifat istiqamah inilah yang ada kepada generasi awal, yang telah dirakamkan oleh Allah Azza wa Jalla untuk sama-sama kita menjadikannya suatu sifat dalam jiwa kita. Hadirin sidang Jumaat sekalian, sifat yang ketiga yang disebut oleh Syekh Munir Ghadban ialah apa yang dinamakan, sesuatu yang dinamakan jihad, mujahadah, usaha yang bersungguh-sungguh, yang digambarkan bagaimana seorang yang istiqamah, seorang yang suci jiwa. Sifat yang ketiga, ia mesti ada suatu yang dinamakan suatu perasaan yang bersungguh-sungguh melawan segala pujuk rayu yang ada di keliling kelalang mereka. Pujuk rayu yang berada di keliling kelalang mereka itu, yang digambarkan dalam Isra dan Mi'raj itu, pujuk rayu daripada syaitan, daripada ifrit syaitan dan sebagainya. Pujuk rayu daripada orang-orang yang disebut kufar, yang disebut sebagai dunia yang digambarkan perempuan yang sangat tua, dan segala-galanya yang mengganggu perjalanan Rasul, yang menggambarkan bahawa inilah yang akan dialami oleh manusia muslim yang beriman kepada Allah. Dalam pelayaran mereka menuju Allah, mereka akan dikelilingi dan dihambat dengan suatu perangkap, sama ada perangkap itu daripada jiwa mereka sendiri, nafsu, ataupun syaitan, atau perakan yang jahat, ataupun musuh Islam yang digambarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-muslimu bainal khamsus syada'id, orang Islam berhadapan dengan 5 musuh. Yang pertama, wan nafsun yatanaza'u, nafsu yang membolak-balikkan hatinya, wasyaitanu yudillu, dan syaitan yang menyesatkannya. Wa muslimu yahsuduh, orang Islam yang sama kulit dengan mereka, seagama dengan mereka, tapi hasad kepada mereka menyebabkan mereka gagal untuk melakukan perjalanan menuju Allah. Orang munafik yang membenci mereka. Yang kelima, orang-orang kafir yang senantiasa merancang perancangan untuk menghancur dan memerangi mereka. Maka orang yang beriman, mereka senantiasa mujahadah dengan maksud melawan segalanya itu untuk menuju perjalanan menuju Allah Rabbul Izzah. Perkara yang keempat yang disebut oleh Syekh Munir Ghadban ialah kita membanyakkan infak fi sabilillah, untuk kita menyatikan orang-orang yang benar-benar diakui oleh Allah Azza wa Jalla. Kita infak harta kita. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Tidak sempurna kebaikan seseorang itu malaikat dia menginfakkan apa yang harta yang dia kasih. Infak itu merupakan suatu perkara yang sangat besar, khususnya dalam bulan Rajab ini kita diajar dengan suatu peristiwa yang besar, yaitu peperangan Tabuk, yang menggambarkan bagaimana konsep infak yang telah dilakukan oleh generasi para sahabat. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu yang menginfakkan seluruh hartanya, Sayyidina Umar, Utsman, Ali dan sebagainya. Mereka-mereka yang hebat, apabila disuruh untuk melakukan infak, mereka memberikan yang terbaik yang ada pada mereka. Kenapa infak itu penting? Karena inilah sumber kekuatan umat Islam sepanjang zaman untuk melaksanakan agenda jihad dan dakwah di zaman ini. Kita memerlukan kepada pengorbanan, sama ada harta dan segalanya, untuk Islam itu menjadi agama yang digeruni, yang diterima, dan akhirnya cemerlang di zaman ini. Hadirin sidang Jumat sekalian, dalam pelayaran perjalanan Isra dan Mi'raj itu, Allah Azza wa Jalla membawa Nabi bertemu dengannya untuk memberikan suatu penyelesaian yang disebut oleh Syekh Munir Ghadban dalam penyelesaian, dalam menyelesaikan masalah
yang berlaku kepada umat manusia sepanjang zaman. Ubatnya ialah apa? Ialah mereka menyempurnakan as-salah, iaitulah sembahyang, yang merupakan sumber kekuatan, kejayaan, kecemerlangan khususnya kepada umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka salat merupakan perkara yang sangat penting yang diberikan secara langsung oleh Allah tanpa perantaraan Jibril, berbanding syariat yang lain, menggambarkan bahawa as-salah merupakan penyelesaian kepada masalah yang kita hadapi hari ini. Persoalannya bagaimana Islam itu mengajar penyelesaiannya. As-salah hiyal falah, salah itu adalah kejayaan. As-salatu imaduddin, semayang itu adalah tiang agama. Siapa yang meninggalkan salat, dia meranapkan dan meruntuhkan agama. Maka sesungguhnya semangat daripada Isra ini, antara yang disebut oleh para ulama ialah bagaimana kita menjadikan salat itu, yakni sembahyang yang didirikan itu, 5 waktu itu, menjadikan keseluruhan saksiah dan kehidupan kita seperti mana keadaan kita dalam solat. Apabila dalam solat kita tidak boleh berkata malaikat perkara yang boleh sahaja, yakni mengungkapkan perkataan yang diizinkan sahaja, maka di luar salat kita menjaga mulut kita tak bercakap malaikat perkara yang diizinkan sahaja. Dalam salat kita diajar untuk melihat, mendengar perkara-perkara yang baik dengan maksud khusyuk. Maknanya di luar salat kita menjadikan konsep khusyuk itu dalam arti kata menjadikan diri kita, menjaga panca indera kita, menjaga penampilan kita seolah-olah kita seperti mana ibadah salat yang berlangsung sepanjang masa. Inilah maknanya apabila kita berjaya menjadikannya, yakni kehidupan kita 24 jam atas dasar ubudiyah, seolah-olah senantiasa berhubung dengan Allah, maka insya-Allah umat Islam akan mencapai kegemilangan, umat Islam akan mencapai kehebatan seperti mana yang telah dilakukan oleh generasi awal, dan inilah yang telah digambarkan oleh Allah Azza wa Jalla. Apabila kita sama-sama menyucikan jiwa kita, sama-sama kita istiqamah dalam perjuangan kehidupan ini, sama-sama kita mujahadah, sama-sama kita memelihara perkara yang telah disebut sebagai as-salat, maka sesungguhnya Allah menjanjikan kehidupan kita, yakni kehidupan di negeri akhirat dengan kehidupan yang bahagia, seperti mana Allah menyebut dalam surah Al-Mutaffifin, innal abrara lafi na'im alal araiki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im yusqawna min rahiqin maktum khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Allah menyebut bagaimana keadaan orang-orang yang telah Allah masukkan mereka dalam syurga, yakni al-abrar. Mereka itu mendapat ganjaran yang sangat besar, nikmat yang sangat besar, yang kamu nampak pada wajah mereka itu cahaya yang benderang. Bagaimana seronoknya mereka sambil minum air yang Allah sediakan daripada tasnim, yaitulah campuran air minum daripada tasnim, yaitulah mata air yang Allah sediakan kepada mereka penduduk syurga untuk minum di dalamnya, dan mereka itu didampingkan, yakni bersama dengan Rabbul Izzah. Inilah nikmat yang sangat besar yang mesti sama-sama kita usahakan dalam usaha kita menjadi manusia yang benar-benar taat kepada Allah, istiqamah dalam amal ibadah kita, sama ada di bulan Rajab, Sya'ban, seterusnya di bulan Ramadan, menjadi mereka yang benar-benar berpuasa seperti yang digambarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, lis-sha'imi farhatan, farhatun 'inda iftarih wa farhatun 'inda liqa'i rabbih. Bagi orang yang berpuasa dua kegembiraan, kegembiraan di hari raya dan kegembiraan bertemu dengan Rabbul Izzah
Tuhan dalam syurga kelak insya-Allah. Mudah-mudahan kita digolongkan oleh Allah untuk mendapat dua kegembiraan itu insya-Allah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim. Wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة أجمعين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا إخوان المسلمين اتقوا الله سبحانه وتعالى حيثما كنتم wa'lamu annallaha bima ta'maluna basir. Sidang Jumat sekalian, marilah pada hari ini kita memberikan satu penghargaan kepada guru-guru kita yang telah mendidik kita. Sempena hari guru yang akan disambut ini karena apa yang disebut oleh para hukama, man 'allamani harfan fahuwa muallimi. Siapa yang mendidik aku walaupun satu huruf, dia adalah guru aku. Mudah-mudahan mereka ikhlas dan istiqamah untuk mendidik anak bangsa menjadi mereka yang istiqamah, menjadi mereka yang akan berjuang, seterusnya mereka yang akan bersama-sama al-abrar dalam syurga insya-Allah. Marilah kita berselawat ke atas junjungan besar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfiril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك أن تؤيد الإسلام والمسلمين وأن تعلي بفضلك كلمة الحق والدين وأن تشمل بعنايتك وتوفيقك مولانا الملك المعتصم بالله محب الدين السلطان الحج عبد الحليم معظم شاه ابن المرحوم سلطان بدريشة. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم بدد شملهم وفرق جمعهم وشتت كلمتهم وزلزل أقدامهم وسلط عليهم كلبا من كلابك يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله. اللهم يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا هازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.